Assalamualaikum dan salam hormat bertemu lagi dalam MG Flash 30 Mei bersama saya, Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria menghembuskan nafas terakhirnya hari ini di Hospital Raja Pemaisuri Bainon, Ipoh Perak. Perkara itu disahkan Jabatan Mufti Perak sebentar tadi. Pada 19 Mei lalu, Malaysia Gazette melaporkan Allah disahkan positif COVID-19 dan menerima rawatan di Hospital Raja Pemaisuri Bainun Ipoh. Ini susulan mesej yang viral menerusi WhatsApp yang mengatakan mufti perak itu dijangkiti wabak berkenaan. Mesej itu antara lain menyatakan Harusani disahkan positif COVID-19 sejak 11 Mei lalu dan memerlukan bantuan oksigen untuk bernafas namun dalam keadaan beliau masih sedar. Kami di Malaysia Gazette mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham. Kita ke perkembangan COVID-19. Situasi COVID-19 sejuk sedikit hari ini selepas menyaksikan lonjakan kes melebihi 7,000 selama 5 hari berturut-turut. Dengan semalam merekodkan 9,020 kes, setakat jam 12.30 hari tadi, sebanyak 6,999 kes positif baru direkodkan, menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Malaysia sebanyak 565,533. Kementerian Kesihatan Malaysia memaklumkan Selangor terus merekodkan kes terbanyak hari ini meskipun terdapat sedikit penurunan. Selangor mencatatkan 2,477 kes baharu diikuti Kuala Lumpur dengan 616, Kelantan 612 dan Sarawak 513 kes. Secara keseluruhan semua negeri mencatatkan penurunan kes positif baharu hari ini kecuali Pahang 239 kes, Terengganu 214 kes dan Labuan 133 kes. Berita seterusnya Jemaah haji Malaysia yang masih belum menerima suntikan vaksin COVID-19 akan diberikan vaksin keluaran Pfizer menurut Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin Abu Bakar kerajaan akan berbincang dengan Arab Saudi berhubung jemaah haji yang telah menerima vaksin Sinovac memandangkan negara itu menolak vaksin berkenaan Sementara itu dalam usaha meningkatkan jumlah vaksinasi harian, Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 memutuskan untuk membuka lebih banyak pusat pemberian vaksin PPV berskala mega. Buat permulaan, 5 PPV baharu itu akan dibuka di The Mines, Seri Kembangan, University Technology Malaysia Alam, Pusat Convention Setia City, Pusat Convention Kuala Lumpur dan Bukit Jalil. Dengan itu, saya ingin umumkan bahawa bermula pada 7 hari bulan Jun, kita akan tambah beberapa PPV berskala mega di Lembah Kelang saya juga telah maklumkan perkara tersebut kepada Menteri Besar Selangor tadi yang mana di Selangor kita akan tambah 3 PPV mega iaitu di uh, The Mines Convention Centre di Sri Kembangan di UITM uh, Puncak Alam dan di Setia City Convention Center. Manakala di Kuala Lumpur kita akan tambah tiga lagi, 2 uh, lagi. iaitu di KLCC Convention Center dan juga satu PPV Mega di perkarangan Stadium Nasional Bukit Jalil. Kita juga akan meningkatkan uh, kapasiti di uh, MyTech ini di mana kita akan buka lebih banyak lagi stesen suntikan dan juga dewan untuk digunakan sebagai PPV Mega. Uh, minggu depan saya akan ke negeri Pulau Pinang bagi membincangkan pembukaan PPV Mega di Pulau Pinang dan selepas itu saya akan ke Johor untuk membincangkan dengan kerajaan negeri Johor pembukaan uh, PPV Mega di negeri Johor. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media hari ini. Dalam pada itu berhubung pelaksanaan vaksinasi pandu lalu, Khairi berkata program itu telah dimulakan di Hospital USM Kubang Kerian Kelantan. Negeri-negeri lain juga katanya telah membuat permohonan untuk melaksanakan program vaksinasi pandu lalu. Panduan berhubung pelaksanaannya akan diperincikan tidak lama lagi. Berita selanjutnya Kementerian Kesihatan Malaysia KKM melaporkan hanya tinggal dua zon kuning COVID-19 dan tujuh zon jingga di semenanjung Malaysia. Manakala selebihnya adalah zon merah. Zon merah bermakna berlaku lebih 41 kes positif COVID-19. Zon jingga bermakna 21 hingga 40 kes positif dilaporkan manakala zon kuning mempunyai 1 hingga 20 kes. Berdasarkan taburan yang diberikan KKM, dua zon kuning itu adalah di Rompin dengan 15 kes dan Cameron Highlands dengan 19 kes. Dalam pada itu tujuh zon jingga yang disebutkan tadi adalah Perak Tengah dengan 47 kes, Daerah Mualim dengan 39 dan Kampar di Perak dengan 38 kes. Empat lagi adalah di Sik dengan 33 kes, 27 kes di Gua Musang Kelantan, Kemaman dengan 27 kes dan Mersing Johor dengan 29 kes. Lain-lain daerah di Semenanjung direkodkan sebagai zon merah dengan Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur, Melaka, Putrajaya dan Selangor berada di zon merah keseluruhan semalam. Daerah Petaling mencatatkan jumlah kes positif tertinggi dengan 9,891 kes, diikuti Hulu Langat dengan 6,182 kes, Kelang 4,746, Johor Baru dengan 3,902, diikuti Gombak dengan 3,881 kes dan Kota Baru dengan 3,571 kes. Dalam pada itu KKM berkata zon hijau di Sarawak semakin berkurangan dengan hanya satu iaitu di Telang Usan dan enam zon hijau di Sabah. Sarawak mencatatkan 28 zon merah, 3 zon jingga dan 7 zon kuning. Sabah pula mencatatkan 14 zon merah dengan tawar tertinggi dengan 603 kes positif COVID-19 manakala dua zon dikategorikan zon jingga dan lima zon kuning. Pemuda Perikatan Nasional meminta kerajaan memberi segala bentuk bantuan yang boleh meringankan beban rakyat, terutamanya golongan B40 yang terkesan akibat pelaksanaan sekatan pergerakan penuh bermula selasa ini. Ketuanya Insinyur Khairil Nizam Khirudin berkata, antara yang dicadangkan adalah pemberian moratorium automatik tanpa caj faedah selama dua bulan. Selain itu kerajaan juga diminta untuk memberikan skim bantuan bersasar kepada golongan B40 dan M40 serta mengukuhkan skim subsidi upah dalam satu kenyataan pemuda PN juga menurut Khairul Nizam mencadangkan kerajaan untuk memberikan suntikan tunai kepada usahawan-usahawan PKS Selain itu rancangan televisyen berunsur maksiat perlu dikurangkan dan digantikan dengan rancangan berunsur pendidikan serta keagamaan. Tegasnya dengan penutupan banyak sektor ekonomi dan sosial, kerajaan perlu lebih peka terhadap asas keperluan rakyat yang terpaksa menerima kesan akibat pelaksanaan sekatan pergerakan penuh bagi membendung COVID-19. Berita berikutnya. Pengerusi PRO Keadilan Sarawak Iswardi Morni yang ditahan di reman selama dua hari mulai hari ini. Perintah reman itu berhubung kenyataannya yang didakwa berbaur hasutan dan menghina yang di Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyayatuddin Al-Mustafa Bilashah. Pemangku Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman Datuk Dev Kumar berkata, ahli PKR itu diberkas di rumahnya di Kajang dan di Reman bermula hari ini. Katanya dalam satu kenyataan hari ini, suspek berusia 45 tahun ditahan di rumahnya jam 11 malam semalam susulan laporan polis yang diterima. Setakat ini, pihak polis menerima sebanyak 18 laporan berkaitan video bertajuk Total Lockdown, apa yang kerajaan gagal belajar dalam setahun. Dalam video berkenaan, Iswardi dikatakan melontar beberapa tuduhan secara sinis dengan cara tak beradab terhadap Al-Sultan Abdullah berhubung wabak Covid-19. Kes disiasat mengikut seksyen 4(1) Akta Hasutan 1948, seksyen 504 kanun keseksaan dan seksyen 233. Sementara itu, kepimpinan PKR menegaskan kenyataan Iswardi Morni tidak mewakili parti itu. Pengarah komunikasinya Fahmi Fazil berkata, kenyataan menghina yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Bila Shah sama sekali tidak mencerminkan pendirian parti pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jelasnya PKR adalah sebuah parti yang menjunjung dan mempertahankan institusi raja-raja Melayu seperti tercatat dalam perlembagaan parti. Tambah Fahmi Iswardi adalah ahli PKR namun tidak memegang apa-apa jawatan dalam parti, sama ada di peringkat negeri maupun pusat. Katanya pucuk pimpinan parti menyerahkan perkara itu kepada polis untuk membuat siasatan terhadap ahlinya itu dan akan menunggu hasil siasatan. Berita seterusnya, Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis merampas kira-kira 640 kg ikan delah dan 80 kg ikan todak yang dibawa masuk dari Indonesia tanpa permit import di Pelabuhan Pasir Gudang petang kemarin. Pengarah Makis Johor, Hizwan Hasim berkata, rampasan itu hasil pemeriksaan rutin pada sebuah tongkang yang membawa pelbagai jenis ikan basah di dermaga tujuh pelabuhan itu pukul 3.50 petang. Katanya dalam satu kenyataan, pemeriksaan lanjut yang dijalankan menemukan dua jenis ikan dengan berat keseluruhan 720 kg dianggarkan bernilai RM8,520. Semua konsen yang ditahan untuk disiasat mengikut Seksyen 11 Kurungan 1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728 kerana mengimport tanpa permit, lesen atau perakuan yang dikeluarkan di bawah akta berkenaan. Jika disabitkan kesalahan ia boleh didenda maksimum RM100,000 atau dipenjara maksimum 6 tahun atau kedua-duanya. Sementara bagi kesalahan kedua atau berikutnya boleh didenda maksimum RM150,000 atau dipenjarakan maksimum tujuh tahun atau kedua-duanya. Selepas pengumuman pelaksanaan penutupan penuh sektor sosial dan ekonomi Jumaat lalu, ramai yang tenanti-nantikan sektor apakah yang dikategorikan sebagai penting serta dibenarkan beroperasi dan sektor manakah yang perlu ditutup. Jangan lupa saksikan perincian prosedur operasi standard SOP segat sekatan pergerakan penuh fasa 1 yang akan dibentangkan Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob jam 5 petang ini. Malaysia Gazette akan membawakan sidang media yang turut dihadiri Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah secara langsung melalui Facebook dan portal Malaysia Gazette. Dengan itu sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette, di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih dan assalamualaikum.